Alright, kita ada pelbagai konsep di sini. Hai, saya tahu mungkin ada macam-macam rumah. Apa lah dia boleh main lagu pusing awak. Tapi tak. Kita cuma bawa konsep saja. Lagu lama pun boleh, jangan risau. Kita akan mari sebentar lagi. Tapi yang pentingnya, anda akan bersama dengan seseorang sebentar lagi yang kita nak memperkenalkan untuk ada semuanya akan hari bersama kita. Semua tahu kan, futurity, betul tak? Semua dengar tak? Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama ia diambil orang, betul tak? Ah, tapi kalau nak jemput Datuk Ramli Sarip, Datuk tak boleh lah. Yang kita boleh bawa pun Datuk Ramli Sirap. Sirap pun sirap lah. Okay, ah. Untuk insan yang kau puja.